Hello everyone. Jom awak di Facebook page kau, di dalam YouTube atau di mana Little Premise atau YouTube channel apa? Jom awak pergi jual lagi pare. Jom awak di ni oleh, jom awak lo share di dalam video. So jom awak di ni do, jom awak balik tu pernah jenis ro. Di ni lo lalu apa? Jom awak nama si de, sekarang dah mahu no, tu sekarang dia siapa yang nama? Sekarang dah mahu ayam kena sewu. Jom awak lo mew. Dekuku attainment shima, mueni shima, atau dekuku wano, mah bani bolu, nyani bolu supiro. Alam yo dua rata. Sejauh mah spontaneous wano, spontaneous wap cecah cilar. Kajai ni, ayat tuzan ni, terasa kali, oh, thamisan ni le terasa cilar. Mah ku kau nari ku salai pisoh ye, ku tengen jadi cuci nahl, ku mita zo cuci nahl so katar terasa ibe wano. Alah terasa kali, hechi beniama soh ye. Lu cecah cecah nanti deh mana, so elok, modul new mana, oh, lu rasa ni aku yang mua cawbi doy yang mua jenama aku, tapi mana kata ni jaro, baru yang mua lu dah mana, lu dah lu yang mua jual ni, lu dah baru lu awal esok hari yang mua maga, cawbi aja siapa mana, so elok, lu jual ni aro, lu mesum ini yang mua di mana, cawni, caw sampai, apa yang dah bini lu jamai, so elok, dah ayah kau mai, elok. Oh, alu dana tuh biu surali. Oh, pakatan apa bahu yang ni je? Pakatan apa bahu sura? Ia mau macam dia tuh kuah, ia mau tuh biu soin. Tuh ni asal sertifikat biar mana? Di lujang, lugu lunaan ni ajang bu, tipe biu esar esaran biar. So ia mau ye personal opinion atau ia mau orang macai bu sura kali. Aku kiki malay, aku dura, aku biasa nih social media bawa le sih deh. Eh, aku social media sih lo di sertifikat dura, aku mah. Tapi susu yang mesti ye, di sana aku banyak lo je nih. Lo jangan kata ni mah ni balik, mah ni balik ramah, kopi atau cek apa sih. So anyway, dah lo, aku yang mau dia dalam biasa nih, aku wei mana mau wei mana sih. Eh, so yang mau ni ni aro, lo bi soin, yang mau desa senarai. Dinia dengan Lula, bukan? Biro, di Malaysia kan, di mana yang Malaysia kan Lula sahaja ni. Ado, kau ada banyak Lula ni, so ino kau mari pergi Lula, pergi jumpa Lula, pergi. Tapi macam tu mungkin bukan. Saya kata tu mah sura kali, perlu belajar. Terus, ni mah ibu tu ni, jauh le, tetang bukan? Di mana tetang ni, so ino mah jadi tu mah lap sih doai, jadi tu mah so si buca arah baca. Ado. Terus yang nak, tetamu lah bayi si dia. Elok terus si ma family dia lah depan lah ni, bukan? So, elok, oh, dah lor tahu lor. Di lebih cik yang luna zaga, saya kata mama mahu amnyaji si dia. Di yang kau mau bina mami amnyaji si dia. Elok, luma so ini di ni aga dekai luai ya lah, di luri aga dekai luai ya lah. So, biar aku dekai lujan zikir lah. Perkataan. Pakatan apa hobi ni? Kau dekai segi apa la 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 lujan ni? Kalau berdu mati membiwi nabi zai, kau pula kita nali ni, kau tuan lude juga sejak mana so ni, dah jinu kau ni mana? So nampak mualik aku holiday season mana? Kau lalu macam ni, kiri walau tuan ni jaya macam ni, kalau so yang mualik memang betul apa aku, kalau di holiday season jadi mualik alau ni ni bupi, ajar kalau Jilu saya ni ada pemain lah, kan? Jadi saya kau macam cium buat, no? Saya macam cium dia kerja ro. Jom buat aku pensen lah, eh. Asalnya orang ada cool lah, tapi buat, no? Mian ada pemain buat, no? So pemain sural ni, jom buat ni. Yang ni, yang ni, yang ni ni expectation machine, no? Bukan ni. Umat dah lulu lalu, oh aku tu yang macam ni, pemain macam ni, macam ni. Dah ro, jual dia, kau ni jual dia roshi. Tapi macam, jom orang pun naik, no? Le, bahagia macam yang ni saja. Ada lulu lalu. Ngataya me, choose dek mana yang dia nak malam me choose dek ngataya lah me surat he, so yang mana orang bapak lu dulu lalu ni surat, kau ada dulu sih dia mana yang cima, kau dah suai lu ni apa sih mana, jemu dulu ni lu lah biar kacau, you know, sih dia malu lu sih dia ni ni yang jiwa he, so dah jemu yang betul mana, jemu balu luar le surat jauh ni, jemu sih kau menang cima ni cuci le ni je ni, sih dia surat state kau bawa biar le surat. Kau aku kau buat ni kau cina deh, biar
ตัวเนี้ยโหอนาคตมันน่าลงวินโดว์กูไม่ใช่อูพี่รอโหลว่าผิดโหลดีแล้วผิดโหลสุดเลยยังมองไม่ใช่อูไอ้เราก็เลยสอยังมองดูแนวมันแบบอย่างอูยังมองว่าตายังมองตะเนตะเนยังมองรู้สึกอะไรชีเร่ถ่ายอยู่ยังมองปี้อย่างหลอกเลยไอ้เราเส้นจีวาร์ไอ้ขาจาร์ลุลุว่าเลยโพสเซนเนี่ยสำหรับไอ้เรายังมองวิดีโอคลิกเลยเราถ่ายชีเร่ยังมองย้ายถ่ายย้ายคุยประเด็นหนาเรื่องชีเร่ไอ้เราจีเร่บาร์ลูกก็จะมาเลย Yeah, but you are Bali, you are. ก็ว่ามาบาริกาวนาเฉยเลยบ่เนาะนายมึงเบียวตัวโลกว่าเราเมลเลียนาตัวที่ดอกพิชมาพิมเองได้ไม่กูมาหนีได้เองชีเมสีเดียกาชีเมอ่ะส่วนเราบอกว่าเต็มสูเลยส่วนเราเมียวโอ้เต็มฟูพิมพ์บ่เนาะบอกว่าโอเจเน่เป็นเจสุเจน่าบ่เนาะเจเน่สุราแท้เจสุเจมุนีเนี่ยไอ้เราที่เซจีมาที่เจเน่ก็ที่เก่ง หลายๆเลยเลยสักจีนเนี่ยขาจะมาตุ้มยาอยู่เลยเพราะว่าเราเนี่ยกำลังมองเรื่องไหนเนี่ยแต่จะมองว่าเวลบีเอ็มเนาะเวลบีเอ็มส่วนแค่นั้นก็จะมาบอกว่าเซฟไปจะมาเราเลยกำลังมองเรื่องไหนเนี่ยตุ้มยาเลยสั่งให้เขามาเลยตุ้มยาก็ทำให้กูเซฟสูงๆในสั่งใส่หน้ามากูก็ตู้เซฟสนุกยังมาสั่งใส่กูว่ากูอีสิลี่เนี่ยไหมยังสวยอะไรอยู่สุดที่แค่ไหมปูวิสวยอะไรอยู่สวยอะไรบาลูยังพิมพ์มาเลย ก็ว่าเรามาทาวอ่ะเราคนเนี้ยกูสมมติถ้าพิมพ์ไม่รู้กูเบย์ยาวๆกูตัวจะเอาเมนูลุลายรู้สุดที่มึงรู้อยู่กูเป็นอะไรคะจ๊ะมามันว่าบาลูโลกกูวิ่งออกชิวกูวิ่งตัวเองเนาะกูวิ่งเงียบเนี่ยวะเนาะสรุปแล้วเจสันยังไม่จะมาเลยสรุปอารมณ์เลยสุดท้ายไปเลย Happy New Year 2019 อาซาบิโร่เด็ดเด็ดลงวะเนาะดาวชามา ปาลุลุปากันงานสิบีบาซีจะมาวันที่ชนะบาซีเสียงก็จะมาวันที่ชนะบาซีลูกยูมุสุดาบีบาร์เอฟีดอกรีเลชั่นชิพเรื่องรีเลชั่นชิพเนี่ยมันสูงยิ่งนะเว็บพิพิบีบาร์เน็ตเว็บพิพิบลูกพ่อกันเนี่ยลูกพ่อใครเป็นเน็ตเว็บพิพิบกงลงเนี่ยสิบีเด็กสั่งยี่เดียบาซีลูกยูมุสุดาบีบาร์เอฟีดอกรีเลชั่นชิพเรื่องรีเลชั่นชิพเนี่ยมันสูงยิ่งนะเว็บพิพิบีบาร์เน็ตเว็บพิพิบลูกพ่อกันเนี่ยลูกพ่อใครเป็นเน็ตเว็บพิพิบกงลงเนี่ยสิบี